Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Saya akan menyampaikan uh, ataupun mempertahankan satu tajuk perbezaan mazhab dalam haji dan umrah dalam uh, program Sijil Pembim Ibadah Haji Sepih uh, yang kumpulan kami ikuti sekarang ini seramai 10 orang kami daripada kumpulan yang lima Okey, jadi antara tugasannya adalah kami diminta supaya menyenaraikan lima isu perbezaan mazhab dari Bada Haji dan Umrah uh, bincangkan secara rekah pandangan ulama bers, uh, empat mazhab muqtabas bers, berserta dalil dan pandangan kami lah tentang isu tersebut Okey, yang pertama adalah isu niat bersyarat bagi haji Okey, semasa so Haji Terwadak uh, ada seorang yang bernama Duba'ah Ibn Zubayr Ibn Abdul Talib di mana beliau telah datang ataupun telah berjumpa dengan Nabi SAW dan mengadu beliau ni sedang sakit tapi nak pergi mengerjakan haji. Jadi baginda pun berkata kepadanya hujji washtariti wa quli wa Allahumma mahalli haitsu habastani. Maksud beliau dah haji dan buatlah syarat katakan ya Allah sungai tempat tahluku adalah tempat di mana engkau menahanku. Jadi berdasarkan kepada hadis di atas uh, ulama mempunyai uh, dua pandangan yang besarlah tentang isu niat bersyarat ini dalam pelaksanaan haji. Pandangan adalah pandangan daripada mazhab Hanafi dan Maliki yang mana mereka tidak membenarkan niat bersyarat. tidak niat, niat bersyarat dalam perjalanan haji di mana mereka mengatakan bahawa Nabi tidak niat bersyarat semasa haji terwada dan mereka mengatakan bahawa hadis yang doa ah itu adalah khusus bagi doa ah saja bukan untuk semua semua ummah. Okey. jadi beliau juga melukiskan pandangan Ibn Umar yang mengingkari niat bersyarat. Sakratul Haji di mana Ibn Umar ni antara seorang sahabat yang paling dekat lah, yang sangat dekat dengan Nabi SAW banyak menuntut ilmu di mana Ibn Umar berkata tidakkah memadai bagi kamu sunnah Nabi kamu maksudnya baginda tidak nak syarat jadi kenapa kamu nak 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 nak, syarat ok seolah-olahnya Ibn Umar berpandangan jika nak syarat itu satu yang diharuskan saya akan lakukan oleh Nabi SAW sedangkan Allah SWT Uh, berfirman wa atimul hajj wal umrata lillah wala tu betul jadi ayat ni menunjukkan kalau dah berniat teruskan sampai habis dan jangan jangan kamu membatalkan amalan kamu sedangkan ni adalah satu proses untuk nak menghentikan kerja-kerja haji atau umrah dan juga nak membatalkan kerja-kerja haji dan umrah tersebut okey manakala pandangan kedua pula mengatakan bahawa contohnya mazhab Syafi'i mengatakan ni syarat tu adalah satu yang diharuskan manakala mazhab Hambili kata sunat pula niat ber bersyarat di mana syarat ini fungsinya kalau kita lihat lebih kepada uh, untuk nak menghentikan pergerakan uh, pekerjaan haji umrah jika berlaku suatu halangan dan menyebabkan dia tidak dikenakan dam lah, tidak akan berlaku dam ihsar ok, untuk hujah dua-dua mazhab ini adalah berdasarkan kepada hadir duma'ah tadi lah uh, jadi mereka mengatakan hadir duma'ah ni bukan khusus untuk duma'ah tapi boleh dipakai untuk semua semua ummah uh, kan, semua umat bukan duma'ah sahaja jadi kami berpandangan dalam pelaksanaan niat bersyarat ni kalau kita lihat dalam pelaksanaan bagi kes haji kita lihat haji ini merupakan satu peluang yang diperoleh oleh kepada jemaah yang mana jemaah ini yang terpilih biasanya jemaah yang sihat lah di segi fizikal khususnya yang memang insya Allah mampu melaksanakan haji dengan sendiri, bergerak sendiri. namun jika kalau berlaku lah Uh, jemaah tersebut jatuh sakit ke dalam pendengannya mereka insyaallah akan dibantulah oleh pihak pengurusan Tabuh Haji ataupun pakej untuk meneruskan kerja-kerja hajinya itu selama mana dia masih lagi ada ada akal. Okey, jadi ini memandangkan untuk haji ni tiada keperluanlah untuk niat niat bersyarat. Ini berbeza dengan umrah. Kalau kita lihat umrah ni sejak akhir akhir ini kita temui banyak kes ada jemaah yang balik tanpa selesai mengerjakan Umur uh, umrah khususnya umrah sunat nah dia tidak selesaikan tawaf khususnya ataupun sa'i dan balik dalam keadaan macam tu jadi oleh kerana itu niat syarat ni kalau niat syarat jadi bolehlah kita mengeluarkan dia daripada ihram tersebut dengan cepat kalau tidak mereka tidak niat syarat maka kita akan memandu beliau untuk melakukan dam asa okey yang pertama kemudian hu hukum bertalbiah hukum bertalbiah ni Sedasarnya terdapat satu hadis semasa haji terwadak bahawa baginda sallallahu alaihi serta untanya bernama al-Qaswa telah berdiri betul di Baidah itu kawasan apa di uh, di Abiyar Ali ataupun di Zul Hulaifah. Jadi walaupun kalau kita lihat dalam pelaksanaan haji baginda ni dilakukan sekali saja dan talbiah ni semua bersepakat ini satu yang disyariatkan tetapi empat mazhab ni berselisih pandangan. khususnya mazhab Hanafi dan Maliki lah, dengan mazhab Syafi'i dan Hambali dalam mazhab Hanafi, talbiyah tu adalah rukun dalam berniat ihram. Kalau tidak berniat ihram, kalau tidak bertalbiyah, kan, maka tidak sah uh, niat tersebut. Manakala bagi mazhab Maliki, talbiyah ini adalah perkara wajib. Jikalau siapa yang tidak uh, mengiringi niat tersebut dengan talbiyah, maka uh, ihram niat ihram ini sah tapi dikenakan dam. Uh, berbeza dengan mazhab Syafi'i dan Hanbali, bahawa talbiyah ini hukumnya adalah sunat, adalah Sunat sahaja Jadi pandangan kami macam inilah Kalau ikut uh, uh, Jum'ah Malaysia ni Secara umum kita tahu mereka ni memakai pandangan mazhab syafiqnya Yang mengatakan bahawa uh, talbiyah itu adalah sunat uh, Berbezalah dengan mazhab Hanafi dan Maliki Yang ke kelihatannya sedikit keras lah hukumnya Dalam mazhab Hanafi kita asah terus niat Dalam Maliki dikira dikenakan dam okay. Namun begitu kesannya mungkin kalau kita lihat menyebabkan bila-bila perkara sunat ini menyebabkan uh, kuranglah kita lihat dari segi jemaah tersebut mungkin kurang bertalbiah ha? jadi, jadi di sini peranan guru agama itu kita anggap pentinglah supaya mengingatkan jemaah tentang kelebihan talbiah semasa berada dalam ihram yang ketiganya hukum fasah ihram haji kepada ihram umrah okay, ini merupakan salah satu isu yang juga kira besar jugalah yang dibincangkan oleh para Qahak khususnya dalam mazhab Hanbali dan dalam mazhab Hanbali dan mereka melihat arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat yang yang berniat haji ifrat ataupun qiran yang tidak membawa hawan hadiu supaya bagini, di mana baginda telah mengarahkan mereka supaya menukar ihram tersebut kepada umrah itu jadi tamatok. Okey, maka di sini terdapat dua pendekatan ulama dalam menafsirkan arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut. Pendapat pertama, Mazhab Hanbali mengatakan sunat bagi siapa yang banyak haji ifrat ataupun kiranya tidak membawa haiwan hadiu daripada negeri dia supaya menukarkan niat tersebut kepada tamatok. Manakali Ibn Abbas dan Ibn Hazim mengatakan wajib. dia lagi tegas lah sampai ni, wajib lah. Okay, jadi di sini mereka mempunyai hujah dan dalil sendiri antaranya di sini di, di dalam slide ni ada disebut ada tiga lah hujah. Nah, jadi antaranya yang terkuat mereka mengatakan bahawa Uh, Nabi SAW mahukan yang terbaik lah bagi sahabat yang paling ringan dan paling mudah dalam pelaksanaan haji tersebut lah. Ha, cuma baginda tidak dapat mengikut sama uh, menukarkan niat ihram baginda haji tersebut kepada umrah kerana baginda membawa haiwan hadiu. Karena siapa yang bawa haiwan hadiu tempat um, sembelihnya itu adalah ada pun tempat tahlunya adalah di Mina lah bukan di Marwah. Ha, jadi sebab itulah bagi siapa yang tidak bawa haiwan hadiu maka mereka bolehlah ber, atau menyembelih haiwan uh, boleh bertahalus selepas dia melakukan tawaf dan sa'i tersebut. Okey. Okey, jadi hujah seterusnya boleh lihat dalam slide nilah. Okey, bagi pandangan kedua mazhab Jumhur itu mazhab Hanafi, Maliki dan Syafi'i bahawa uh, adalah uh, tidak harus itu haram memfasahkan niat haji kepada menjadi umrah. Sama ada di bawah haiwan hadiu ataupun tidak, maka niat tersebut kekal dengan niat tersebut tidak akan bertukar menjadi tidak boleh difasahkan ataupun ditukarkan menjadi haji tamattu. Ujah ujahnya adalah yang pertama arahan Nabi tersebutlah. Arahan Nabi ya eh, tersebut sebenarnya adalah lebih kepada nak menghapuskan itikad Arab Jahiliyah yang menganggap bahawa eh, melakukan umrah bulan-bulan haji tersebut adalah eh, antara perkara mungkar. Jadi arahan tersebut untuk, untuk nak menyebarluaskan bahawa tidak salah mengerjakan umrah dalam bulan haji. Okey dan eh, arahan Nabi tersebutlah khusus kepada sahabat pada ketika itu saja bukan merangkumi seluruh umat. Okey, jadi secara dasarnya pandangan lah dalam kes ini sebenarnya jemaah haji Malaysia secara khususnya mereka telah dipandulah untuk uh, me, me, untuk me, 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 memilih jenis haji. Kan jadi haji dan biasanya boleh dikatakan hampir 90% jemaah haji Malaysia memilih haji haji tamatok sebenarnya walaupun kita tahu haji ifrad ni adalah jenis haji yang paling afdal menurut mazhab syafi'i dan mazhab rasmi yang dia dianuti oleh orang Malaysia adalah mazhab syafi'i ha, tetapi dari segi pelaksanaannya ramai yang memilih haji tamatok jadi kita lihat di sini bahawa haji tamatok ni adalah mudah dan ringan bagi mereka lah juga sebagaimana yang dihendaki oleh Nabi SAW Okey, namun begitu, uh, anda katalah berlaku satu ketika nanti atau apa akan datang walaupun sekarang ni kita tidak tidak dengar lagi lah ada jemaah yang mahu uh, menukarkan niat ifrat tersebut uh, kepada tamata dan memang jemaah misal memang tidak bawa lah haiwah dia daripada negaranya uh, mereka tetap bersabar tapi anda kata kalau anda kata berlaku lah uh, pingkat yang kritikal sampai kemurungan, meroyan ke sampai nak dah tak sabar pada akhir panjang ni mungkin lah boleh dipakai dah pandangan mazhab Hanbali kemudian yang keempatnya isu bermalam di Mina pada malam-malam tashrik pada malam-malam tashrik itu 11, 12 dan 13 Zulhijjah di sini ada dua pandangan yang pandangan besar yang pandangan pertama mengatakan sunat saja bermalam pada malam tashrik itu pandangan mazhab uh, Hanafi dan pandangan kedua adalah pandangan Jumhur iaitu Maliki, Syafi'i dan Hanbali yang mengatakan ianya adalah wajib haji Jikalau tidak bermalam di Mina pada malam-malam tashrik, maka dikenakan dam menurut syarat syarat-syaratnya lah. Okay, jadi setiap pandangan ni ada hujah masing-masing lah. Antara hujahnya pendapat uh, Hanafi, contohnya uh, pan, uh, saya baca sini kami kemukakan tiga hujah, hujah, uh, tiga hujah. Tapi kami nak baca hujah pertama sajalah. Itu asal diberikan oleh Ibn Abi Shaybah daripada Ibn Abbas. Kau berkata, apabila kamu telah menonton jamrah, Maka lah kamu ikut kehendak kamu. jadi ikutlah nak di Mina ke Mekah, tidak jadi masalah. Dan Mazhab ah juga mengatakan bahawa perbuatan bermalah di Mina ni ada lebih kepada uh, proses untuk nak memudahkan melontar pada keesokan hari. Bukanlah dituntut atas perbuatan bermalah itu sendirilah. Okey, bagi jumhur ulama mereka mengatakan Ianya adalah wajah haji alasannya adalah kan, Nabi itu bermalam. Di Mina Nabi kata ambillah daripada ku tata cara untuk kamu mengerjakan haji. Dan uh, uh, dan um, Ibn Abbas berkata Nabi tidak memberi kelonggaran kepada siapa untuk mandi di Mekah pada manasik melainkan kepada Al Abbas dengan sebab tugasannya menyediakan air pada para jemaah. Okey, jadi sini ada khilaf. Hanafi kata sunat, jumhur kata wajib. Jadi kami setakat ni berpandanganlah. Untuk setakat ini mungkin Mina masih lagi mampu untuk nak menampung kehadiran jemaah mengerjakan haji. Tapi pada masa akan datang jikalau lah uh, visi Arab Saudi 2030 tersebut tercapai yang mana mereka merancang supaya uh, sehingga dapat 5 juta jemaah datang mengerjakan haji nanti tak mustahil lah pandangan Hanafi ini apa pandangan yang relevan lah untuk diaplikasikan pada ketika itu Wallahualam Kemudian yang ketiganya adalah isu syarat uh, suci pada hadah besar dan hadah kecil bagi tawaf. Di sini ada dua pendapat yang pendapat pertama yang mengatakan suci pada had besar dan kecil semasa tawaf adalah wajib tawaf bukan syarat sah tawaf. Maknanya kena patuh kalau tak patuh sah tapi dikenakan dam untuk syarat syaratnya ini merupakan pandangan mazhab Hanafi. Dan pandangan kedua adalah pandangan jumhur yang mengatakan suci suci daripada had besar dan kecil ketika tawaf itu adalah uh, syarat sah tawaf. Nah, ini adalah pandangan uh, jumhurlah. Okey kalau mazhab Hanafi mereka berhujah dengan secara umum berdasarkan dalil Al-Quran wal yatawafu bil bait atik jadi ayat ini memerintahkan supaya melakukan tawaf dan lah, tawaf rukun haji dan tanpa disebut secara sorehlah tentang kewajipan untuk melakukan uh, taharahlah, lah maksudnya berwuduk sebagai contoh lah. jadi itu hujah mereka dipakai secara umum lah dan boleh dilihat dalam slide inilah kalau jumhur mereka lebih menggunakan ataupun mengkiaskan tawaf ini dengan solat selalunya terdapat banyak-banyak hadis lah contohnya at-tawafu solatun faqidu fihi kalam tawaf itu sama seperti solat jadi mereka ni mengambil hukum hakam uh, solat dan diterapkan pada tawaf termasuklah bab suci pada hadas besar pada hadas, hadas kecil jadi semua pendapat ada hujah masing-masing okey jadi pandangan kami tentang isu ini uh, kami lihat uh, pada masa kini nampaknya pandangan mazhab Hanafi ini sudah diakui lah oleh pihak tamu haji eh, bagi menyelesaikan kes-kes wanita yang masih lagi dalam keadaan haid apabila selesai, selesai kerja-kerja haji mereka di Mina dan balik ke Mekah dan untuk pulang ke tanah air masih lagi berada dalam keadaan haid jadi tamu haji memakailah pandangan tersebut lah okay, dan juga kadang-kadang um, juga pandangan Hanafi ini digunakan untuk menangani kes-kes wanita yang mungkin sebab jahil mereka tawah dan keadaan haid untuk umrah dan balik sudah beberapa tahun baru beritahu mereka ni tawaf dalam keadaan terkentut ke kan ataupun dalam keadaan haid ke tidak berwuduk dan sebagainya maka di sinilah kalau khususnya kes-kes yang lama ni kami rasa mungkin uh, bolehlah kita bertaklid kepada mazhab Hanafi taklid sebab berlaku untuk menyelesaikan isu-isu sebegini. Jadi wallah alam inilah pembentangan daripada kumpulan kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.